Saudara, kaki tangan bahagian kargo Malaysia Airlines, Mas Kargo bertugas 24 jam bagi memastikan kelancaran penghantaran peralatan perubatan kepada petugas barisan hadapan. Lebih 250 penerbangan Mas Kargo dirancang sehingga 31 Mei ini untuk menyokong permintaan negara bagi tujuan terbabit. Laporan wartawan Azri Ahmad Mustafa Hadi. Saya kini berada di Mas Kargo KLIA. Walaupun sekarang musim PKPB dan juga PKP terdahulu, namun perkhidmatan perlu ini masih terus dijalankan. Oh, barang banyak sekali walaupun kita PKP, tapi barang macam biasa. Masih banyak. Ada cuti ke, bang? Cuti kita sini dibekukan. Cuti dibekukan? Dibekukan, tidak digunakan cuti. PKP yang dilaksana kerajaan sejak pandemik COVID-19 melanda tidak menjejaskan operasi Mas Kargo. Sebaliknya, permintaan yang meningkat menyebabkan lebih 150 penerbangan penumpang ke kargo P2C direkodkan sejak Mac lalu, merangkumi pelbagai destinasi. Alhamdulillah lah, saya pun dapat bekerja dengan baik, gaji pun tak ada potong pun semua kan. Untuk masa PKP ni, kargo memang banyaklah. Jadi kami ini terpaksa lah bekerja. Walau macam mana pun terpaksa lah. Cuti pun tak ada lah. Kalau nak ikutnya memang tak boleh cuti lah raya ni. Sebab kargo terlalu banyak. Malaysia Airlines meletakkan kawalan keselamatan dan kesihatan yang tinggi terhadap kaki tangannya, termasuk menyediakan prosedur operasi standard SOP yang ketat ketika bertugas. Kepada semua rakyat Malaysia di luar sana, terima kasih kerana terus menyokong industri logistik tanah air, di mana kita sebagai hero yang tak didendang dan akan terus menyokong semua inisiatif kerajaan demi memastikan semua barangan yang hendak dihantar akan sampai ke destinasi yang dituju. Lonjakan perkhidmatan kargo juga menjana keuntungan Malaysia Airlines tatkala keseluruhan industri penerbangan terjejas teruk. Azri Ahmad Mustafa Hadi, RTM.